Ya hadirin yang mulia hormat sekalian, majlis mengumumkan penggunaan dan juga para rakan masuk pengantin yang dilahirkan, iaitu Dr. Muhammad Naqqib bin Dr. Muhammad Safari dan juga Aishah binti Haji Muhammad Zin. Majlis mempersilakan kedua mempelai faedah ke sebelah sana untuk upacara lepas seningan dan upacara-upacara yang lain. Dipersilakan.
Putrajaya